Malaysia iktiraf Terengganu sebagai destinasi pelancongan utama negara. Terengganu dilihat berpotensi besar untuk menjadi destinasi pelancongan utama negara. Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya Datuk Seri Nancy Shukri berkata, Terengganu memiliki kepelbagaian produk pelancongan berteraskan kekayaan alam semula jadi, mempunyai keunikan budaya kesenian, warisan dan tinggalan sejarahnya yang tersendiri. Terengganu memiliki kawasan persisiran pantai terpanjang dan indah sejauh 244 km. Kenyir, iaitu tasik buatan manusia terbesar di Asia Tenggara, pulau pelancongan antara tercorak di dunia. Keunikan biodiversiti di setiu wetland, air terjun dan kolam air panas di Besut, Resorts World Kijal, pusat seni ukiran, industri batik dan songket serta orang-orangnya yang kreatif dan berbudi bahasa, dan justru itu amat tepatlah Terengganu dikenali sebagai negeri cantik, budaya menarik, orangnya baik-baik. Motek dalam kapasiti sebagai agensi utama kerajaan akan terus melaksanakan peranannya merancakkan semula industri pelancongan negara setelah teruk terjejas akibat COVID-19. Kepelbagaian kaum yang hidup dalam suasana harmoni merupakan identiti unik yang menjadi salah satu tarikan utama pelancong ke negara ini. Elemen seni budaya yang penuh warna-warni inilah yang menjadi sumber kekuatan kita sehingga dunia mengenali Malaysia sebagai sebuah negara berbilang kaum yang dapat hidup dalam suasana aman dan harmoni. Ia sekaligus menjadi kunci utama dalam memulih dan merancakkan semula industri pelancongan di Malaysia. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Rumah Terbuka MRTM Aidilfitri 2022 di Dataran Drawbridge, Kuala Terengganu.